Assalamualaikum and hi everyone, welcome back to my channel. My name is Sharif and today we are on our last topic, which is function in our Python for beginner course. Anyway, let's go. Jadi tajuk kita pada hari ini untuk course Python untuk beginner adalah function, which is topik yang terakhir lah. Ada banyak lagi sebenarnya topik, tapi itu dah sampai tahap lebih specialized. Dan ini adalah yang terakhir buat orang-orang yang baru sahaja belajar bagaimana untuk coding in general lah. Okay, apa itu function by the way? So, function adalah satu block of code yang akan dijalankan apabila di call. Okay, data boleh dimasukkan dalam function. Contoh kita ada function, kita boleh masukkan data dan data tu dikenal sebagai parameter. Data yang dihasilkan oleh function tu boleh dikeluarkan. And kenapa kita menggunakan function adalah untuk mengamalkan konsep dry, which is don't repeat yourself. Okay, cakap memang senang. So saya akan memberikan anda penerangan secara grafik kerana manusia lebih senang untuk belajar dengan secara grafik. Sebagai contoh, bayangkan kotak ni adalah satu block of code. Okay, kalau kita nak call this function, kita tekan butang ni, butang yang warna hitam ni. Okay, so saya define satu function, di mana function tu adalah untuk ambil susu. So basically kita faham, secara terus terang kita faham yang di mana function ni adalah untuk ambil susu dekat mana-mana. So bila kita call function ni, komputer akan menjalankan kod-kod yang ada dalam function ni, which is saya tak tulis sebab saya malas. Okay, so ini secara grafik lah. Okay, kalau kita nak tengok dalam kod adalah macam ni. Cara penulisan function adalah kita akan tulis def. Def ni maksudnya kita define a function. Okay, define a function, ambil susu kat dapur. Dalam function tu adalah step-step yang kita perlu lakukan. Turun tangga, belok kiri, masuk dapur, buka peti ais dan ambil susu. So bila kita buat benda ni, contoh kita dah define function, ambil susu kat dapur. So every time kita nak ambil susu kat dapur, daripada kita tulis semua benda ni yang agak banyak, kita just tulis ambil susu kat dapur dengan bracket ni, dan kita akan dapat step-step tu tanpa menulis semua benda ni. Nampak lebih mudah dan lebih efisien. Ini setakat kita call function tanpa meletakkan apa-apa benda, maksudnya data atau parameter. Jadi kalau kita nak ada parameter, kita nak buat macam mana? So saya define satu lagi function yang baru, iaitu function mesin basuh. Saya define mesin basuh dan dia akan ambil argument pakaian kotor. Okay, by the way, kalau orang kata parameter ataupun argument, basically dua benda ni adalah sama, cuma ada beberapa konteks yang lain lah. Tapi untuk level kita, ianya sama. Jangan risau, jangan takut ya. Ini adalah function mesin basuh, di mana ia mengambil pakaian kotor dan dia akan melalui step-step yang diperlukan untuk membersihkan pakaian kotor tu, dan dia akan mengeluarkan pakaian yang bersih. Senang. So itulah function. So kalau kita tengok pakaian kotor, return pakaian yang bersih. Alright. So kalau kita tengokkan dalam kod kita define mesin basuh, iaitu function mesin basuh, di mana dia akan ambil parameter ataupun argument pakaian yang kotor, dan pakaian yang kotor tu akan diletakkan sabun dalam mesin basuh, akan diisikan air mesin basuh, pusing-pusing dan akan keringkan, dan return, mengeluarkan pakaian yang bersih dan basah. Kalau tak ada return ni, pakaian kotor tu takkan jadi pakaian bersih, dia tak keluarkan pun. Alright, so sekarang korang faham yang dalam function tu dia boleh tak ada parameter, dia boleh ada parameter, boleh lebih daripada satu, tak sepatutnya satu saja dia boleh ambil, and dia boleh nak returnkan something ataupun dia tak payah return pun apa-apa pun tak ada masalah. Macam mana kat sini dalam function mesin basuh ni, dia boleh ambil data dan boleh return something. Tetapi kalau ambil susu kat dapur ni, dia tak returnkan apa-apa dan juga tidak mengambil apa-apa data. Tak ada masalah. So sekarang ni korang dah faham secara analogi lah macam mana function ni berfungsi. Function ni berfungsi. Sekarang kita akan cuba cara praktikal dalam kod. Kalau korang ambil maths, ini adalah antara benda yang paling basic yang saya percaya anda semua tahu. Kalau tak tahu tak apa, buat tahu. Pythagoras theorem. Yang kita nak fokuskan adalah formula untuk mendapatkan panjang C ni. Okay, so A squared tambah B squared equals to C squared. Dan kita kena cari C. Maksudnya A darab A tambah B darab B sama dengan C darab C. Kalau kita dapat C saja, kita kena square rootkan C tu. Okay, so kita nak tukarkan Pythagoras theorem punya formula menjadikan function dalam kod kita. Okay, maksudnya kita kena import math. Okay,
Korang mesti macam, apa maksud import math? Buat level sekarang, tak penting. Tapi the basic idea of what's importing math is, bayangkan kita ada rumah and kita nak letakkan barang-barang kita dalam satu almari. Daripada kita buat almari daripada pokok terus, lebih baik kita beli daripada kedai ataupun store. Maksudnya kita import cupboard, almari. Kita import almari masuk ke rumah kita dan kita letakkan barang. So kalau in this case, dalam idea code ini, kita import math, which is a package of formulas and functions, and kita keluarkan something daripada math tu. In this case, kita keluarkan something daripada kotak math adalah function SQRT. Kalau korang perasan, function akan ada square, akan ada parenthesis. Maksudnya ini function SQRT, okay, di mana dia akan square root apa-apa, di mana dia akan square root apa-apa nombor dalam parenthesis ni, dan dia daripada math punya packages. Okay, so kita define satu function Pythagoras theorem di mana ia perlukan dua value, di mana dua value adalah A dengan B. In this case, saya namakan sebagai X dan Y. And kita akan dapat answer dia, answer kita adalah C, okay, adalah X squared tambah Y squared ataupun A squared tambah B squared. Kita square rootkan dia punya jumlah untuk dapatkan C. And then kita returnkan kita punya answer. Okay, faham kan? Jadi sekarang saya akan tunjukkan dalam kita punya code. Mari kita pergi ke kita punya replit. Let's go. Baiklah, kembali kita dalam replit. Ini adalah salah satu contoh di mana saya menggunakan Pythagoras theorem. Sekarang saya dah define satu function Pythagoras theorem dan sekarang saya akan menggunakannya. So cara nak call function tu senang je. Basically kita just tulis nama function dan kita letakkan value yang kita nak, which is sekarang ni X kita adalah 4, Y kita adalah 3. So bila kita run, tak ada apa-apa jadi. Kenapa tak ada apa-apa jadi? Kerana walaupun kita return the answer, kita tak print pun answer tu. So cara yang senang adalah kita masukkan benda ni dalam print. And kalau korang perasan, print ni adalah function kerana ia ada parenthesis lepas tu. Maksudnya ia adalah function di mana ia akan printkan value kat dalam console. Easy. So bila kita print, kita akan dapatlah 5. 4 square tambah 3 square dapat 5. So kenapa kita nak guna function? Kalau korang tak nampak, kalau korang perasan, kita boleh buat banyak kali benda ni tanpa perlu buat benda yang payah-payah ni. Okay, walaupun dia just satu line of code, mungkin tak nampak lah dia punya signifikan dia. Tapi bila kita involvekan lagi satu code yang banyak, sebagai contoh macam code mesin basuh tu, which is agak panjang. So kita just perlu call the function and letakkan pakaian kotor ataupun apa-apa value dalam tu, kita akan dapatlah value-value dia. So inilah penggunaan function yang untuk memudahkan kita call sahaja tanpa memerlukan apa-apa block of code. Baiklah, tahniah diucapkan kepada anda semua kerana telah berjaya menamatkan Python for Beginners course ini. Saya amat bangga kerana anda dapat bertahan dengan saya walaupun tak ada lambat sangat pun course ni. Sekarang ni apa anda boleh buat? Anda boleh specialisekan diri anda untuk ke object oriented programming atau untuk data science atau pulang. Kalau anda ingin saya mengajar benda-benda tu, which is saya boleh ajar OOP saja ataupun object oriented programming, komen di bawah. Jangan malu. And next video, saya akan buat video lagi untuk tutorial yang terakhir which is exercises untuk korang memantapkan lagi skill-skill programming korang. InsyaAllah korang boleh tunggu. Saya akan buat dalam masa terdekat ni lah. Okay, itu saja. Kalau anda suka video ni, jangan lupa untuk like, komen apa-apa soalan dan kemusykilan, dan subscribe saya dalam channel saya. Dan jumpa anda di video yang seterusnya. Assalamualaikum. Bye-bye.